Banyak yang mengatakan ateis anti adanya Tuhan. Bagaimana dengan anti agama? Bagaimana dengan anti kepercayaan, tidak menerima adanya Tuhan, tidak mengetahui adanya Tuhan? Kalau dikatakan ateis tidak mengaku adanya Tuhan, berapa banyak yang tidak ateis? Tak juga tahu Tuhannya. اللهم سلمنا بحق احمد من الله وعلينا وقل جاء الحق وجهك الباطل ان الباطل كان زهوقا. Seorang yang anti Tuhan, seorang yang anti Tuhan, yang ianya tidak mengakui adanya agama, itu bukan ateis. Seorang yang tidak memiliki paham agama, orang yang menolak agama, bukanlah disebut ateis, bukan anti agama. Seorang yang mengaku beragama belum tentu ianya memahami, mengikuti kepahaman agama. Jadi makna sebenar ateis nih, atau orang yang tidak memahami agamanya, orang yang menolak agama, bukan ateis. Berapa banyak yang mengaku beragama menolak apa yang diajarkan atau ajaran-ajaran agamanya, tidak dilaksanakannya. Contoh, ya, ambil contoh. Mengaku beragama, mengaku berpaham, mengaku mempunyai satu kepahaman yang benar, bukan hanya dengan mengucapkan saya beragama, mengakui satu paham, mengakui satu kepercayaan, satu keyakinan, bukan hanya menyebutkan saya sudah beragama. Begitu juga tadi yang dikatakan ateis. Banyak yang mengatakan ateis ini anti adanya Tuhan. Bagaimana dengan anti agama? Bagaimana dengan anti kepercayaan, tidak menerima adanya Tuhan, tidak mengetahui adanya Tuhan? Kalau dikatakan ateis itu tidak mengaku adanya Tuhan, berapa banyak yang tidak ateis tak juga tahu Tuhannya? Nah, dalam ilmu mengetahui Tuhan, mau mengetahui apa itu Tuhan, bukanlah orang yang beragama saja. Ilmu mengetahui adanya Tuhan, mengetahui keberadaan Tuhan, bukan hanya didapat dari ilmu agama.
Ini kan mau jelas dulu. Adakah orang yang tidak beragama dikatakan orang yang tidak mengetahui Tuhan? Bolehkah orang yang tidak ada agamanya, tidak ada pahamnya, dikatakan orang yang tidak mempunyai Tuhan? Ada kafir Yahudi, ada kafir ateis, ada kafir Majusi, ada kafir Nasrani. Habis Islam ini tak ada kafirnya. Paham ini? Paham ini? Nah, maksud kafir ini tak mau menutup diri dari apa-apa yang sudah ditetapkan, dari apa-apa yang sudah dihukumkan, tidak menti. Nah, apa saja agama dia menolak, dia menutup dirinya dari apa-apa saja agama. Ini yang disebut kafir. Menutup diri, tidak mau mengakui, tidak menerima apa-apa keyakinan, tidak mau diajarkan, tidak mau menerima pelajaran. Ini yang dikatakan kafir, menutup dirinya. Ateis ini macam mana pula? Jadi orang yang tidak ada agamanya bukan ateis. Habis binatang ni ada agamanya ke tidak? Ateis tak? Orang gila? Nah, jadi apa sebenarnya makna agama ini? Apa arti sebenar agama ini? Apa sebenarnya? Pernah dijumpai seorang yang mengaku dirinya ateis. Adakah kau beragama? Adakah kau mengakui satu agama? Saya tidak beragama. Aku tidak mempunyai satu agama. Tuhan kau ada ke tidak? Aku ada Tuhan aku. Karena aku diciptakan, karena aku dibuat, karena aku dizahirkan. Ini seorang ateis. Aku tak perlu agama. Yang perlu aku Tuhan. Karena yang menenteramkan hidup aku, yang memperjalankan aku, yang bagi aku rezeki, yang bagi aku segala hal hidup dan kehidupan aku, yang mengatur hidup aku, yang mengatur rezeki aku, kesehatan aku, dan segala apa yang kubuat bukan agama. Yang mengatur aku ini Tuhan. Tuhan yang menciptakan segala makhluk. Tuhan yang mengatur hidup dan kehidupan makhluk, baik manusia, hewan, tumbuh-tumbuhan, dan segala apa yang bergerak dan digerakkan. Ini seorang ateis, mengaku dirinya ateis. Agama tak pernah memberi ketenangan kepada aku. Agama tak pernah memberi aku surga. Agama tak pernah bagi aku rezeki. Ini pengakuan seorang ateis. Kau katakan kau beragama. Adakah Tuhan kau? Tahukah kau Tuhan kau? Kata kau beragama. Kata kau meyakini satu agama, kepercayaan. Kalau kau beragama, mengapa kau benci kepadaku? Aku tak beragama. Aku tak pernah membenci kau. Aku tak pernah berbuat jahat. Aku tak pernah kacau orang. Aku tak pernah mengkafir-kafirkan orang. Aku tak pernah menyalah-nyalahkan orang. Aku tak pernah memfitnah orang. Aku tak pernah makan yang haram. Aku tak pernah berbuat keji dan mungkar.
pengakuan seorang ateis. Aku suka menolong orang, aku suka membantu orang, aku bersedekah. Seorang ateis. Kau kata kau beragama, kau kata kau menyembah Tuhan. Ketika kau menyembah Tuhan, kau menyembah yang lain. Ketika kau menyembah Tuhan, kau mengingat yang lain. Ketika kau mengingat Tuhan, kau mengingat yang lain. Ketika kau bersama Tuhan, kau bersama yang lain. Aku Tuhan aku tidak perlu disembah. Aku Tuhan aku tidak perlu diakui. Aku Tuhan aku tidak perlu diingat. Ini seorang ateis. Tuhan tidak perlu diingat. Tuhan tidak nampak. Tuhan tidak wujud. Tuhan tidak ada asmanya. Tidak boleh dipanggil Tuhan. Tuhan tidak ada sifatnya. Tidak ada geraknya. Tidak ada wujudnya. Sebagaimana Tuhan kau yang kau panggil-panggil itu. Sebagaimana Tuhan kau yang mau kau dekat-dekat itu. Tuhan aku tak macam itu. Kata seorang ateis. Kalau sudah kau panggil-panggil Tuhan kau, habis kau nak makan bersama Tuhan kau, nak tidur bersama Tuhan kau, nak bekerja dengan Tuhan kau, kata seorang ateis. Sebegitunya kau menuduh aku ni, orang yang tak beragama. Sebegitu buruknya kau menuduh aku ni tak ada Tuhan. Aku ni tak mengakui Tuhan. Kau beragama, dalam menyembah Tuhan kau menyembah yang lain. Dalam kau mengingat Tuhan kau mengingat yang lain. Perbuatan kau buruk. Perbuatan kau keji dan mungkar. Kau memfitnah orang, kau mengkafir-kafirkan aku, kau mengkeji aku. Kata seorang ateis. Yang dituduh ateis nih. Yang dituduh kafir nih. Adakah agama kau mengajarkan mengkeji orang? Adakah di dalam agama kau memburuk-burukkan orang? Adakah di dalam agama kau tidak meyakini, tidak menghormati, tidak menghargai kepercayaan orang lain? Agama apa itu? Maka disampaikan seorang ateis tadi, aku tak pernah menyembah Tuhanku, aku tak pernah mengingat Tuhanku, aku tak pernah mau bersama-sama Tuhanku, tapi Tuhanku tahu kemana apa yang ku buat. Tuhanku mengetahui keberadaanku, Tuhanku mengetahui apa yang ku mau. Tanpa ku minta kepada Tuhanku, sudah tersedia, sudah ada, sudah dicukupkan, dan hukum sudah dibuat. Maka aku seorang ateis tidak pernah melanggar hukum, tidak pernah meminta yang sudah dibagi, tidak pernah menyembah Tuhan yang sudah Tuhan, tidak pernah mengingat Tuhan, karena Tuhan bukan sesuatu, bukan benda, bukan manusia, bukan kayu, bukan yang berbentuk patung, bukan yang berbentuk gambar, bukan nama yang boleh dipanggil-panggil. Ini kata seorang ateis. Tuhanku sentiasa mengetahui keberadaan. Tuhanku maha mengetahui. Tuhanku maha berkuasa. Tuhanku maha suci. Tak suka kepada yang kotor. Menunjuki yang baik, mengajarkan yang baik. Seluruh hidup dan kehidupan. Tidak boleh berbuat keji dan mungkar. Tidak boleh mengkeji sesama manusia. Tidak boleh membunuh makhluk yang diciptakan Tuhan. Tidak boleh membuat kerusakan di bumi. Tidak boleh gaduh sesama. Tidak boleh saling memfitnah. Ini kata seorang ateis. Kau kata kau beragama. Agama lain tak kau hormati. Agama orang lain tak kau hargai. Kau saja yang betul. Kata seorang ateis.
Kami kaum ateis tidak pernah mau makan binatang, tidak pernah mengganggu binatang, tidak pernah membunuh binatang, tidak pernah membuat kerusakan di bumi. Terlebih lagi memakannya. Ateis menolong sesama, menghargai, menghormati orang-orang yang beragama. Kata seorang ateis. Adakah di agama kau mengajarkan yang salah? Adakah di agama kau berugamakah kau apabila kau mengkaji agama lain? Kau seorang beragama yang kau menolak agama orang lain? Manusiakah kau menolak manusia yang lain? Pandaikah kau menolak pandai yang lain? Pandaikah kau membodoh-bodohkan orang lain? Kayakah kau memiskinkan orang lain? Kayakah kau mengambil hak orang lain? Pandaikah kau makan yang haram? Pandaikah kau membunuh yang bukan kau yang menghidupkannya? Berugamakah kau tidak menghargai ras yang lain? Berugamakah kau semua kau makan semuanya? Adakah dalam satu agama mengajarkan yang tidak baik? Adakah satu agama mengajarkan makan segalanya dimakan? Kami kaum ateis, makan sudah diatur, hidup sudah diatur, berbicara diatur, memandang, melihat sudah diatur, mendengar sudah diatur. Kami kaum ateis tidak diperbolehkan melihat yang kotor, yang bukan hak kami. Kami ateis tidak mendengar yang keji dan yang mungkar. Kami kaum ateis tidak memakan sesama sendiri. Kami kaum ateis tidak membunuh haiwan, tidak membuat kerusakan di bumi, tidak menipu, tidak mengambil hak orang lain, tidak mengambil hak anak yatim, tidak menghardi anak yatim, tidak mengganggu istri orang. Adakah di agama kau mengajarkan yang salah? Ini pengakuan seorang ateis yang mengaku tidak beragama. Nah, apabila aku sampaikan yang pernah aku jalani ini, banyak yang mengatakan, oh ini yang bercakap dia pun ateis nih, kata. Oh ini pelajaran ateis, ini mengenal ateis. Di kepala kau dah kotor. Kenapa kau mengatakan ateis ini salah? Dah tahu kau apa ini ateis atau anti agama. Agama ini satu keyakinan, satu kepercayaan, hukum yang tak boleh dilanggar. Jadi dalam berpikir, aku tak kata dia betul juga. Kak semerta-merta kata aku, oh kaulah yang betul nih. Tak. Baik, kalau Tuhan kau ada, bagaimana kau mendapatkan pengajaran dari Tuhan kau? Melalui petunjuknya lah. Habis kau terus dapat petunjuk dari Tuhan kau? Tak, mana boleh. Tuhan tidak berbicara. Jadi dari mana kau dapat pengajarannya? Dari yang ditunjukinya lah, dari pesuruhnya lah, dari wakilnya. Siapa itu? Nabi, kata dia. Hah? Mampu. Ateis kenal Tuhan, kenal Nabi. Jadi Nabi kau ni apa? Macam Nabi kau juga. Maksud kau?
Mana boleh kita cakap-cakap dengan Tuhan? Mana boleh Tuhan cakap-cakap dengan kita? Jumpa pun tak pernah. Di agama kau jumpa dengan Tuhan. Di agama kau bercerita dengan Tuhan, buat report dengan Tuhan, dah dekat-dekat dengan Tuhan. Kami ateis, tak pernah jumpa Tuhan, tapi buat baik. Tak pernah minta surga, buat baik. Tak takut neraka, tak mau buat salah. Kau takut masuk neraka, buat salah terus. Kau nak minta surga, tak pernah buat baik. Dah pernah kau jumpa orang macam itu? Itu pun tak aku cakap dia betul. Baik. Kalau kata kau tadi, mendapatkan petunjuk dari orang yang sudah ditunjuk. Kau mendapatkan pengajaran orang yang sudah mendapatkan tunjuk aja. Atau yang kau sebut Nabi tadi. Nabi kau ni membawa satu pengajaran. So pasti yang benar. Adakah kitabnya? Tak ada. Amat. Nabi kami tak pernah buat kitab. Nabi kami tak pernah menulis kitab. Kerana apa yang diajarkannya, itulah sudah firman Tuhan. Perbuatan Nabi kami itu sudah pasti benar sebagai uswatun hasanah. Itu yang kami ikut. Setelah Nabi kami tiada raib, maka ditulislah apa-apa dari perbuatan Nabi itu sebagai pengingat untuk kaum yang sesudahnya. Ini seorang ateis nih. Kau ini sebenarnya agama kau ini apa? Tuhan kau itu apa? Tuhan aku tak boleh disebut, tak boleh dipanggil. Kau Tuhan kau panggil-panggil kan? Kalau Tuhan kau panggil kau, bagaimana kau mendapatkan petunjuk dari Tuhan kau? Bagaimana Tuhan kau menggerakkan kau? Tuhan tak pernah bagi petunjuk. Tuhan tak pernah bagi gerak. Tadi kata kau, ada kau sebut Nabi? Nabi manusia yang dijadikan Tuhanku untuk membawa ajaran-ajaran yang baik. Nabiku mengajarkanku tidak boleh berbuat keji dan mungkar. Nabiku tidak pernah mengajarkan makan yang kotor, berpikir yang kotor, melihat yang kotor, mendengar yang kotor, menyalah-nyalahkan orang, memaafkan orang yang salah sebelum ianya meminta maaf. Nabiku orang salah saja didoakan. Nabi kau ada mengajarkan kau makan semuanya, makan yang kotor-kotor, berpikir yang kotor, berhati yang kotor. Nabi kau suruh kau mengkeji orang, memfitnah orang, gaduh sama orang, menyalah-nyalahkan agama orang. Aku seorang yang tidak beragama. Aku tidak pernah mengkeji agama lain. Aku tidak pernah menyalahkan agama orang lain. Aku tidak pernah berburuk sangka. Aku tidak pernah mau makan binatang. Aku tidak pernah mau makan yang kotor. Aku tidak pernah menyembah Tuhan. Aku kenal Tuhan dan dikenal Tuhan. Aku tidak pernah mau mengingat Tuhan karena Tuhan tidak boleh diingat. Tapi Tuhanku tahu kepadaku. Karena Tuhanku menghendaki yang bersih, yang suci. Karena Tuhanku maha suci. Tuhan kau katakan Tuhan apa? Tuhan maha mengetahui. Kau tak tahu apa yang disuka Tuhan kau. Ini kata seorang ateis. Kau katakan kau bertuhan.
tapi kau menolak apa yang diajarkan Nabi kau. Kau tak pernah mau mengetahui apa sesungguhnya Tuhan. Kau tidak pernah tahu apa itu Tuhan. Yang kau tahu nama Tuhan. Yang kau panggil sehari-hari itu nama Tuhan. Tuhanku tak ada namanya. Kalau Tuhanku ada namanya, itu bukan Tuhan. Karena manusia juga pakai nama, hewan juga pakai nama, alam juga pakai nama, kayu juga bernama. Segala ada yang di langit, segala ada yang di bumi, itu ada namanya. Kalau Tuhanku ada namanya juga, bermakna sama dengan makhluk, sama dengan alam. Tuhanku bukan alam, Tuhanku bukan manusia, Tuhanku bukan sesuatu, Tuhanku bukan yang boleh digambar-gambarkan, bukan yang boleh diangan-angankan, bukan yang boleh dipikirkan, bukan yang boleh diingat-ingat, bukan yang boleh dirasa-rasa, bukan yang boleh diduga-duga. Kata seorang ateis. Ini paham ateis ini. Kau mengatakan kau seorang yang beragama, seorang yang paham agama, mempunyai aliran kepercayaan, orang yang berpaham tentang Tuhan. Agamaku kau hina, agamaku kau kaji. Adakah seorang yang beragama tidak menghormati agama orang lain? Adakah seorang yang agama mengkafir-kafirkan agama lain? Kata seorang ateis. Aku tidak pernah menjadi security ketika di bulan puasa. Aku tidak pernah mendakwah orang yang tidak berpuasa. Aku tak pernah menghancurkan kedai orang ketika bulan puasa. Aku tidak pernah memaksa orang yang tidak berpuasa. Aku menghormati orang yang berpuasa. Aku menghormati orang yang beribadah. Aku tak pernah kacau tempat orang beribadah. Aku tak pernah hancurkan tempat peribadahan orang lain. Aku tidak pernah mengacau, tidak pernah mengganggu orang yang sedang beribadah. Agama upah apapun itu, kepahaman apapun itu, aku tidak pernah mengacau, aku tidak pernah mengganggu. Kata seorang ateis. Aku tidak pernah minta masuk surga apabila aku tidak pernah berbuat baik. Aku tidak takut masuk neraka karena aku tidak pernah buat yang buruk, tidak pernah buat yang salah. Kata seorang ateis. Tidak pernah melanggar hukum, tidak pernah menolak hukum, tidak pernah mengerjakan apa yang sudah dilarang oleh Tuhanku, dan aku selalu mengerjakan apa yang disampaikan, apa yang ditegakkan, apa yang disuruh oleh Tuhan. Kata seorang ateis. Aku tidak pernah mengganggu orang susah, bahkan menolongnya. Aku tidak pernah membunuh hewan, bahkan menolongnya. Aku tidak pernah memakan harta anak yatim, bahkan menolongnya. Aku tidak pernah mencuri uang negara, bahkan menyumbangnya. Aku tidak pernah melanggar hukum-hukum yang ada di dunia, bahkan mentaatinya, terlebih lagi hukum Tuhanku. Kata seorang ateis. Aku menjalani norma-norma apa yang diajarkan Tuhan. Aku tinggalkan segala larangan yang sudah dilarang Tuhanku. Kata seorang ateis. Kau mengaku beragama, kau mengatakan aku ateis, kau orang yang berpaham agama, tapi kau menolak keberadaanku. Kau seorang beragama, masih berbuat keji dan mungkar, mengajarkan yang tidak baik, mengajarkan yang salah. Ini yang ateis ini yang mana nih? Ini yang ateis, ini yang mana? Aku yang ateis atau kau yang ateis? Aku yang kafir atau kau yang kafir? Kata seorang ateis. Kata kau seorang beragama. Kau mengatakan kau mengaku adanya Tuhan. Tanpa kau sadari kau menolak adanya Tuhan.
perbuatan kau tidak seorang yang beragama. Dari apa yang kau makan, kau tidak seorang yang beragama. Dari perbuatan kau tidak seorang yang beragama. Dari ibadah kau tidak seorang yang bertuhan. Ibadah kau saja rusak. Di dalam kau beribadah untuk yang lain. Kata seorang ateis. Ini yang ateis kau kah atau aku? Ini yang tak beragama kau kah atau aku? Kata seorang ateis. Ini yang kafir, aku ke kau? Kau yang kafir atau aku? Yang tak bertuhan ini kau ke aku? Kata seorang ateis. Seseorang yang bertanya kepada kawannya, sudah pasti kawannya membela ianya. Seorang yang buruk pasti membela yang buruk. Seorang yang baik pasti membela yang baik. Orang yang buruk mengatakan orang baik itu buruk. Orang yang baik mengatakan orang yang baik itu baik. Orang yang baik tidak pernah mengakui yang buruk itu menjadi baik. Orang yang baik tidak pernah mengakui orang yang baik itu menjadi buruk. Berkata yang baik untuk yang baik, berkata yang buruk untuk yang buruk. Tidak pernah berjumpa yang baik dengan yang buruk. Tidak pernah berjumpa yang bersih dengan yang kotor. Maka berkata seorang ateis, aku sendiri tidak tahu mana yang ateis, kaukah aku? Sebab pengadil sebenar-benar pengadil itu bukanlah yang diadili. Pengadil sebenar-benar pengadil, hakim yang sebenar-benar hakim, orang yang sudah sebenar-benar, orang yang sudah sebenar-benar kenal bahwasanya ianya benar, bersih, sebenar-benar bersih, sebenar-benar suci. Itulah seorang yang pengadil. Orang yang diadili tidak pernah tahu yang ianya diadili. Orang yang meminta keadilan, so pasti dengan sungguh-sungguh sebenar-benar kepada orang yang sebenar-benar jadi pengadil. Hakim sebenar-benar hakim, orang yang tidak pernah menyentuh hukum, orang yang boleh menghukum, orang yang tidak pernah terhukum dan tidak pernah melanggar hukum. Orang yang dihukum, dia tidak tahu bahwasanya dia terhukum karena dia melanggar hukum. Orang yang dihukum itu tidak tahu yang ianya salah. Ianya tak tahu salah karena dianya salah. Orang yang tak salah baru tahulah mana yang salah. Orang yang berbuat baik, dia tidak tahu dirinya baik. Orang lain yang melihat dianya baik. Orang yang mengaku dirinya baik, itulah orang yang tidak baik. Karena dia mengaku ianya baik, ianya sendiri mengatakan ianya baik. Orang melihat dia tak baik. Orang yang tak baik selalu mengatakan orang lain tak baik karena dia selalu berbuat yang tak baik. Seorang penipu takut ditipu karena kerjanya hari-hari menipu. Kata seorang ateis. Bagaimana seorang ateis berjumpa kepada seorang yang beragama? Dia ambil setan sebagai pengadilnya, dia ambil setan sebagai penegahnya. So pasti setan menunjuk setan juga yang benar. Kata seorang ateis. Wahai kau orang yang beragama, wahai kau yang mengaku berpaham agama, mana yang lebih kau yakini? Tuhan kau kah yang memberi kau hidup atau agama kau yang memberi kau hidup? Mana yang kau ketahui, mana yang kau yakini? Tuhan kau yang memberi kau rezeki atau agama kau yang memberi kau rezeki? Wahai orang yang beragama, adakah agama kau membuat surga atau Tuhan yang menciptakan surga? Adakah agama kau menciptakan hukum atau Tuhan yang menciptakan hukum? Adakah kau diciptakan agama kau atau kau diciptakan Tuhan kau? Ini orang yang tak beragama nih katanya. Kau beragama tapi kau tidak mengetahui apa itu agama. Kau bertuhan, kau tidak tahu apa itu Tuhan. Hanya kau mengatakan kau tahu Tuhan.
Kau kenal Tuhan, Tuhan tak pernah kenal kau. Bagaimana seorang kenal raja, yang raja tak kenal orang yang mengaku kenal raja itu? Berapa banyak yang melihat live, berapa banyak yang menonton live, belum habis live, dia sudah membuat kesimpulan. Kenal saja tidak, tahu saja tidak, berjumpa saja tidak. Seperti orang yang beragama tadi. Wah, ini ateis nih. Pernah kau ketahui seorang ateis? Pernah kau hidup bersamanya? Kau yang mengajarkan dia jadi ateis. Mengapa kau vonis? Mengapa kau hukum dia sebagai ateis? Kau saja mengaku beragama. Kau pernah belajar agama ke tidak? Kau pernah belajar hukum agama ke tidak? Datuk nenek moyang kau tak beragama. Kau kata ayah mak kau beragama, kau ikut beragama, tapi kau tak pernah mempelajari apa itu agama. Jangankan lagi agama, hidup saja kau ikut-ikutan. Kau tengok ayah mak kau hidup, kau kata kau hidup juga. Kau tengok ayah mak kau manusia, kau kata kau manusia juga. Itu kan, hanya ikut-ikutan. Akhirnya berjalanlah berdua ni tadi. Seorang yang mengaku ateis, seorang yang mengaku agama. Akhirnya jumpa seorang ateis juga. Assalamualaikum. Tunggu dulu. Ngapa kau tak jawab aku ucap salam? Aku ni ateis lah. Kau apa? Aku Islam. Islam dengan Islam lah bersalam-salaman, yang mengucap salam. Mengapa aku ni ateis kau ucapkan salam? Kau tak kenal dengan aku, tak pernah jumpa, sembarang-sembarang aja kau ucap salam kau. Aku ateis tak pernah mau membagi salam kepada orang yang tidak ku kenal. Aku tak pernah mengkeji orang yang orang tidak ku kenal. Aku tak pernah menyalahkan ilmu orang yang aku tak kenal. Aku tak pernah kacau ilmu orang yang aku tak tahu. Aku ateis, tak pernah mengacau kau Islam, tak pernah menyalahkan kau Islam, tak pernah aku memburuk-burukkan Islam. Aku ni ateis, tak pernah menyalahkan ilmu makrifat, tak pernah menyalahkan ilmu hakikat, tak pernah menyalahkan ilmu tarekat, tak pernah menyalahkan ilmu syariat, kata seorang ateis. Kenapa aku ni tak pernah menyalahkan ilmu syariat, tarekat, hakikat, makrifat, tasawuf, sifat 20, martabat 3, martabat 6, martabat 7. Tak pernah aku salahkan. Tapi berapa banyak orang yang mengkeji aku ni sebagai ateis, menyalah-nyalahkan aku. Dah dipastikan aku masuk neraka, rupanya neraka ni kau punya. Aku melihat kau salah, aku tak menyalahkan kau. Apabila aku melihat yang salah, aku menyampaikan yang baik. Aku melihat yang buruk, aku berusaha membuat yang baik. Menyalahkan yang salah itu salah. Memperbaiki yang salah dengan cara yang baik, itulah yang baik. Kata kau Islam, baju kau aja tak nampak macam orang Islam. Kami ateis tidak pernah mengucapkan salam, tapi sentiasa membuat yang baik, sentiasa membantu yang tidak berupaya, membantu yang miskin, memelihara anak yatim, membantu kaum duafa, menyelamatkan orang yang sedang memerlukan keselamatan, menolong orang yang memerlukan pertolongan. Tidak pernah mengganggu, mengacau hal-hal peribadatan orang-orang yang beragama. Kami ini ateis, tidak pernah mengkafir-kafirkan agama orang lain, kepercayaan orang lain. Sekarang aku tanya, ini yang ateis, aku ke kau? Aku nak tanya, ini yang kafir, aku ke kau?
Yang satu pula lagi yang ateis, satu lagi yang orang berjalan berdua nih. Dah lah, tak payahlah kau cakap lagi nih. Kami ini sedang nak cari pengadil. Aku ni seorang ateis. Dia nih, yang sebiji ini, mengaku beragama. Nak cari pengadil. Baiklah. Aku tak boleh mengadil kau. Yang aku tak kenal kau. Aku tak boleh jadi pengadil. Yang aku tak kenal kau. Macam mana aku nak mengadil? Macam mana aku nak kata kau betul? Aku tak kenal kau ni. Kau ni ateis ni. Aku tak kenal, tak tahu aku. Macam mana kau kusalahkan? Aku ni ada agama, kata sebiji pula. Agama apa kau? Aku mesti pelajari dulu apa agama kau, apa keyakinan kau, apa ilmu kau, apa yang kau kaji, apa yang kau buat. Aku mesti tahu dulu. Baru boleh ku katakan benar. Ini kenal je tidak, tahu pun tidak, kenal pun tidak, berjumpa pun tidak, kafir. Salah. Paham tidak, kenal tidak, tahu tidak, berjumpa pun tidak. Salah, sesat. Aku tak macam itu, kata si ateis yang satu yang dijumpa dekat jalan tadi. Oh, kalau dalam agama kami, kata yang orang mengaku agama ni, kalau tak sama dengan agama kami, salah. Kalau mengajarkan bab agama, mesti pakai satu bahasa. Kalau tak, salah. Mesti pakai baju ini, mesti pakai baju itu. Kok tidak, salah. Mesti belajar ayat, mesti belajar ini, mesti belajar itu. Sekolah mesti satu tempat, baru boleh jadi guru. Kalau dalam agama kami lah, kami ateis tak macam itu. Kata seorang yang ateis tadi. Pelajari dulu, tabayun dulu, usul selidik dulu, baru boleh menentukan salah yang benar. Orang yang benar barulah tahu mana yang salah. Orang yang salah tidak tahu mana yang salah. Kata si ateis tadi, katanya mengaku agama tadi, tak payah, tengok aja lah dalam kitab. Dah ada semua dalam kitab. Nak tengok orang sakit, tengok dekat itu, dekat My Sejahtera ada tu. Kalau merah, sakit, kuarantin. Sakit by system. Yang buat tu Islam tu, mengaku Islam. Ada orang sakit by system. Satu kena virus, semua kena virus. Satu kena kuarantin, semua kena kuarantin. Satu buat salah, semua salah. Ateis tidak, kata orang ateis tadi. Kalau ada orang sakit, mau cek dulu. Orang sakit, tutup pakai masker, tutup pakai mask. Orang yang sehat tak payah. Matilah orang yang sehat ditutup pakai mask. Kata orang ateis. Islam ni pak turut aja. Tak usul selidik, tak tabayun. Tak pernah buat kajian, ikut aja. Nak datangkan istri, scan. Nak tidur dengan istri, scan. Nak makan, scan. Nak pergi hospital, scan. Nak masuk surga, scan. Sampai-sampai nak beribadat, nak masuk tempat beribadatan, scan. Itu orang yang beragama tu, yang kuat kuasa macam tu. Kami ateis, tak. Nak beribadah boleh, sebab itu tempat beribadah. Jangan kau berbuat yang bukan tempat ibadah, kata orang ateis. Tak pernah merubah hukum agama, tak pernah merubah apa-apa yang sudah ditetapkan agama, kata seorang ateis. Hukum kepada yang salah, bukan kepada yang betul. Ini hukum bukan kepada yang salah, ditetapkan kepada yang betul. Yang betul jadi salah, yang salah jadi betul. Kalau kau betul, di scan dia salah, salah kau. Kalau kau salah, di scan kau betul, betul kau. Sekarang tengok orang sakit, bukan bagi makmal, My Sejahtera. Nak berniaga, scan.
Nak berjumpa dengan bini kau, scan. Semua scan. Dah bertukar lama-lama negara ni. Sistem negara ni dah bertukar. Hukum yang dibuat-buat, hukum yang dilemah-lemahkan. Kata seorang ateis, kami tak buat macam itulah. Putusan orang yang sakit itu melalui kajian, melalui makmal, bukan dengan scan. Ini kalau kau nampak dekat MySejahtera kau merah, perintin kau dah, tak payah cek lagi. Merah MySejahtera kau, karantin 14 hari. Kau padam tu, kau padam app tu, lepas tu kau download lagi, hijau dia, sihat. Orang sakit sekarang, tengok hijau, tengok merah, sakit. Sebodoh itu menentukan benar dengan orang yang salah, menentukan yang salah dengan yang salah. Bro, kau ni sebenarnya ateis kau bukan? Katanya beragama ni. Kau ni mengaku-mengaku ateis lah. Kalau kau tak percaya, tanyalah dengan yang kita jumpa ni. Bro, kau ni ateis semua, aku ni ateis. Nak dicari-cari pengadil tadi. Ini pun bodoh juga lah. Dah pastilah dia membela kau, pastilah dia kata kau betul. Dah? Jalan lagi. Tak payahlah pakai ni. Yang tadi mesti berpihak kepada kau, yang ni pula mesti berpihak aku. Kata si ateis tadi ni. Jom kita pergi cari pengadil lagi. Jalan. Tengah jalan, penat duduk kedai. Bro, kau tengok tu. Ini orang pandai ni. Ini orang yang betul ni. Kau ni tak kenal, kau ni orang beragama, tengok orang macam tu terus kau kata betul. Kau tengoklah sorbannya. Ini mesti orang betul. Mana ada orang pakai sorban salah? Kita jumpalah dulu, kata ateis ni. Tak payah, dah pasti betul tu. Kau tengok sorbannya tu juluk. Kau tengok gamisnya sampai ke tanah. Kau tengok janggutnya. Kau tengok tu, apa yang dipakai dia, tasbih. Itu pasti betul tu. Dah macam wali kata kau tak betul. Tunggu dulu. Wali ni banyak. Ada yang wali kuali. Ada yang wali buat-buat. Kau janganlah macam itu. Ini kan bulan puasa. Kita ni mestilah berpahami yang baik. Jangan seuzon. Kata yang beragama tadi, ini orang betul ni, kau tengoklah macam wali macam itu. Pasti betul ni, kata dia. Bulan puasa ni, janganlah kita ni seuzon. Kami, kaum ateis ni, tak semerta-merta mengatakan orang betul. Banyak yang pakai sorban. Osama bin Laden pun pakai sorban juga. Apa kerja dia? Bunuh orang hanya. Sorban itu belum tentu menentukan baik. Kenali dulu, kata ateis ni. Jalan. Dah pukul 3. Sekali dia pergi meninggalkan orang berdua ni, yang ateis dengan yang pakai agama ni, yang mengaku agama ni, dia jinjing tak bau. Lepas dari baca rupanya. Baru balik dari baca Ramadan. Jinjing dia, 3 kiri 3 kanan. Cukup dengan kue mue. Bro, kau tengok tu. Memanglah ini kan bulan puasa, kata yang orang ada agama ni. Ini bulan puasa. Itu dia nanti dah bersiap-siap untuk berbuka. Mestilah selera dijamu, akal ni mesti dibuka, nafsu ni mesti dibuka dulu pukul 3. Sebab apa? Untuk berbuka. Tutupnya bila masa tak tahu.
pagi berbuka, petang pun berbuka. Sebab pagi pun makan, petang pun makan. Tengah hari baru tutup. Ini kan dah pukul 3. Bukalah hati, bukalah selera, bukalah hati, jangan kau belenggu, bukalah leher, jangan dibelenggu. Tahukah kau apa yang dibelenggu itu? Tahukah kau siapa yang dibelenggu dibuka di bulan Ramadan ini? Jadi tak jumpa lagi pengadil ni yang betul. Kata kau betul tu yang pakai lebay, pakai serban tu pukul 3 dah cari makan. Kata ateis ni. Dalam agama dia orang memang macam itu. Kalau berbuka pukul 7 lebih, pukul 3 tu dah siap-siap lah. Dah terliu-liu lah. Dah depan makanan lah. Sebab puasa tu mengingat makan. Puasa tu merasakan makan. Puasa tu menyediakan makan sebelum berbuka. Pikiran dah buka, hati dah buka, otak dah buka, semua dibuka sebelum masanya berbuka. Itulah puasa orang yang mengaku beragama. Oh, kalau macam itu tak mau lagu, kata si ateis tadi. Dalam agama kami macam itu. Arti berpuasa tu tidak makan, tidak minum. Dimulai dengan makan, diakhiri dengan makan. Pagi-pagi subuh dicakap makan sahur, padahal kami makan nasi. Petang dikata buka puasa, padahal masuk mulut, tak ada yang dibuka, rupanya buka mulut. Kalau dalam agama kami lah, apa kata ateis ni? Dalam kami orang ateis, berpuasa itu menutup segala keji dan mungkar. Tidak membolehkan memakan yang kotor, hati yang kotor, tak boleh semasa bulan puasa. Karena apa yang dikatakan bulan puasa, makna bulan puasa itu bulan suci. Ketika masuk di bulan suci, maka bersihkan, sucikan diri, sucikan perbuatan, sucikan pandangan, sucikan pendengaran, sucikan hati, sucikan rasa, sucikan segala kulu jasad. Tak boleh menghayal yang maksiat, tak boleh berkata yang salah, tak boleh mengkeji orang, tak boleh menghakim orang, tak boleh jadi pengadil semasa di bulan puasa. Kalau kami ni ateis, kalau kami yang tak ada agama ni, kata seorang ateis, ada banyak sangatlah cerita kau, kata yang agama itu. Aku dah tahulah, kata dia. Aku dulu kan belajar dekat Mesir. Kau tahu tak, aku ni LC lah sebenarnya. Aku lama dulu kerja, belajar dekat Mesir. Tu yang aku balik daripada Mesir, balik dari Saudi, terus jadi cikgu. Kau tak tahu, aku lama lah sana. Kata si yang beragama ni. Tahu tak kau, aku dari kampung aku pergi sekolah belajar di Mesir, lepas balik saja direct terus masuk dekat surau, terus aku jadi cikgu. Macam itu kah di agama kau? Tempat aku janji boleh bunyi ini, boleh bunyi itu, tahu baca ini, tahu baca itu, terus orang panggil ustaz dah. Kalau kami ateis tak boleh macam itu. Kata ateis tadi, tak semerta-merta jadi cikgu dah. Kalau macam itu balik belajar sekolah, teruslah jadi cikgu. Kenapa pula kau tak jadi cikgu? Tak, kalau macam kami direct terus jadi cikgu dah. Tanpa ada ini, tanpa ada itu, pengesahan terus duduk boleh jadi ustaz. Kata seorang yang beragama tadi. Dah lah, aku pun pening ni, tak tahu aku ateis ke kau yang ateis ni. Aku kafir ke atau kau yang kafir? Kata ateis tadi. Dah lah, apalah kita ni gaduh. Kita carilah orang lain lagi yang pandai. Jalan lagi. Jalan-jalan, jumpa lagi seorang. Coba kau tengok yang seorang. Sesuai tak kita jadikan pengadil? Dia tak pakai sorban lah. Mana dia tahu perkara agama? Kau tengok baju pun macam tu, pakai
cap putih, pakai topi putih, pakai baju putih, seluar putih, dengan kasut-kasut pun putih semua. Bawa beg putih, ini lain nih orang nih. Ini ilmu putih kata dia. Yang tahu mengadil nih orang yang pakai lebay, orang yang pakai sorban, bawa kitab kuning, bawa kitab hijau, bawa kitab hitam, itu yang boleh jadi pengadil. Yang dulu sekolah belajar dekat Saudi. Ini apa nih? Dengan rambut-rambut dia putih sekali. Tak payahlah dengan orang nih. Lain macam aja. Kita pun tak ada. Tak nampak macam orang beragama. Pasti kau lah yang dimenangkannya. Pasti dia bela kau ni macam kau juga. Songkok pun tak ada. Baju pun berjelaru kata dia. Oh, kau nak dia jadi pengadil tu sebab kau pakai baju putih tak macam itu. Ini kan untuk persetujuan kita bersama. Kau tengok dulu. Kau tengok bajunya tu. Baju apa yang dipakainya? Kita ni buat kajian. Jangan terus kau sehujan. Ini kan bulan puasa. Kata si ateis tadi, kata kau tak boleh sehujan, kau dah sehujan. Tak macam lainnya, rambut putih, baju putih, seluar putih, kasut putih, stocking putih, beg putih, wallet putih. Jom kita tanya dia. Aku tak maulah kalau yang putih-putih ni. Tak biasa. Dalam agama kami tak macam itu. Dalam agama ni pakai kamis, pakai sorban, bawa tasbih, bawa kitab, itu yang betul. Dah pasti betul tu. Kau tengoklah wali-wali tu. Walaupun ada kuburnya, tetap wali juga dikatakan orang. Walaupun mati, tetap wali juga. Di agama kami macam itu. Janji, pakai sorban, pakai jubah. Kau ni jangan macam itu sangat. Sorban itu bukan jadi satu yang salah. Ada yang baik, ada yang salah. Kata ateis ni, sorban ni boleh dibuat salah, boleh dibuat baik. Bagi lagi, jalan lagi, jalan lagi. Jumpa malaikat. Jumpa malaikat. Jam. Kalau ini macam mana? Ini baru boleh. Kau tanya dulu ke? Aku tanya dulu. Mestilah aku ni kan orang beragama. Aku ni yang faham agama. Kau mana boleh tanya? Kau tak ada agama kau. Ya, kau beragama tapi kau buat juga yang salah. Aku tak beragama, aku tak buat yang salah. Kau kata kau beragama, kau masih berbuat keji dan mungkar. Kau mengkeji orang yang beragama. Aku tak beragama, aku tak buat keji dan mungkar. Aku tak menyalah-nyalahkan orang yang beragama. Tiba-tiba malaikat tadi tahu dia. Coba kau cakap lagi tadi. Kata malaikat tadi. Kau ni siapa? Kata yang ngetes tadi. Takkanlah kau tak kenal aku. Aku ni yang mencatat perbuatan yang baik, perbuatan yang buruk. Bermakna kau ni dua orang. Ada kawan aku satu lagi. Kata malaikat. Mana yang catat perbuatan baik? Aku, kata dia. Si A. Dia panggil malaikat A. Mana yang catat perbuatan yang salah? B. Baik. Sekarang aku tanya kau dulu. Yang kau catatkan perbuatan baik aja kan? Iya, semua yang baik aku catat, aku tulis semuanya. Kalau kau buat salah lah, kau semua perbuatan yang salah kau catatkan, kau tuliskan. Ya, semua perbuatan yang salah aku catat, aku tulis. Baik. Pernah tak kau mencatat perbuatan yang baik? Itu kejadian. Pernah tak kau mencatat kejadian salah? Itu kejadian. Bermakna kau tak tahu mana yang baik, mana yang buruk. Sebab yang kau tahu cuma yang baik saja. Kau pula, kau tak tahu mana yang baik, mana yang buruk. Sebab kau yang tahu kau yang buruk saja. Mana boleh sebagai pengadil? Mestilah kau cakap semuanya baik. Karena kau selalu mencatat yang baik. Kau tengok yang baik, kau berpikir yang baik, kau memarati yang baik, kau menghayal yang baik. Kau berkata yang baik. Mana tahu kau yang buruk? Yang satu ni pula semuanya salah. Yang baik pun salah, yang beragama pun salah, yang tak beragama pun salah. Ini tak boleh jadi pengadil ni.
Jadi kau nak yang mana, kata yang beragama tadi? Mesti yang tahu mana yang buruk, mana yang benar, mana yang mana. Mesti mau tahu mana yang betul, mana yang salah. Mesti tahu mana yang haram, mana yang halal. Mesti tahu mana yang kotor, mana yang bersih. Mesti tahu mana yang manusia, mana yang bukan manusia. Mesti tahu mana orang yang ada Tuhannya, mana yang tak ada Tuhannya. Mesti tahu mana orang yang ada agamanya, mana yang tak ada agamanya. Mesti tahu mana yang sakit, mana yang sehat, mana yang miskin, mana yang kaya, mana yang mati, mana yang hidup. Barulah boleh sebagai pengadil. Dalam agama kami tak ada macam itu. Janji pakai lebay, pakai songkok, pakai serban, pakai bagamis, itulah orang yang jadi pengadil. Dia duduk satu pejabat, balik dari Mesir, balik dah pakai title ALC, terus jadi yakin, terus jadi satu pejabat, orang yang paham tentang agama. Itulah sebagai pengadil. Yang dia sendiri tak tahu, yang dia sendiri tak paham, dijadikan pengadil. Macam malaikat tadi nih, yang berbuat betul, dicatatnya betul. Orang yang berbuat salah, dicatatnya salah. Yang dia tahu yang betul aja, yang dia tahu yang salah aja. Bolehkah dia tahu yang salah yang betul? Dia membezakan mana yang salah, mana yang betul? Dahlah, kita ni tak payah gaduh lah. Dari tadi dah banyak jumpa, tak bersesuaian juga. Mana sebagai pengadil? Aku ni nak tahu, kaukah ateis? Kaukah orang yang beragama? Atau aku yang ateis? Atau aku ni orang yang tak beragama? Dalam perjalanan dia, kalau kau mau tahu orang baik, tanya kepada yang baik. Kalau kau mau tahu yang salah, tanya kepada yang salah. Kalau kau mau tahu haram, kenalilah, pelajarilah hal-hal keadaan orang yang mengetahui yang haram. Orang yang jahat tu, kau belajar dengan orang yang berbuat jahat. Kalau kau nak jadi jahat, kalau kau nak baik, belajar dengan orang yang berbuat baik. Kalau kau nak sehat, belajar dengan orang yang sehat. Nak minta ubat dengan yang sehat, jangan dengan yang sakit. Nak belajar, pergi dengan yang pandai, jangan belajar dengan yang bodoh. Nak kaya, dekat dengan yang kaya, jangan dengan yang miskin. Nak hidup, sentiasalah kau ketahui, pelajarilah yang tak pernah akan mati. Nak selamat, belajarlah dengan orang yang tak pernah cedera. Nak sehat, belajarlah dengan orang yang tak pernah sakit. Nak kekal, janganlah sampai binasa. Tidak akan pernah kau hidup kalau kau tak pernah mati. Tak akan pernah kau kaya bila kau tak pernah miskin. Tak pernah kau bersih bila kau tak pernah kotor. Tak pernah kau pandai bila kau tak pernah bodoh. Tak ada guru kalau tak pernah belajar. Tak ada murid kalau tak pernah mengenal ianya sebagai murid. Tak akan jumpa seorang guru bila kau tak seorang murid. Tak akan pernah seorang guru bila tak berjumpa seorang murid. Ngapa panjang sangat ni bro? Kau nak kau ceramah pula aku. Kata yang seagama tadi, aku dah dengar tu semua. Dah lah, ni mana yang betul ni? Kau ateis ke aku ateis? Kau beragama atau aku yang beragama? Ini nak menentukan yang dua ni. Lalas, jom kita pergi Jakin lah. Jom kita pergi Jakin. Jom kita pergi Jawi. Mesti tahu mana yang salah, mana yang betul. Jom kita pergi Mufti Perlis. Kita pergi Perlis, kita jumpa Mufti Perlis. Nanti mesti tahu nih, mana yang betul, mana yang salah. Kau ni apa? Kau ni bawa-bawa pergi Mufti pula. Ini kan cerita kosong. Itu dah sindir-sindir orang pula. Dah sampai Mufti Jakin Jawi pula. Ini kan cerita kosong, kata ateis. Jangan bawa-bawa Mufti. Ini perkara kita berdua. Agama belum tahu lagi ni agama apa kau ni. Kau ni kan hanya mengaku beragama. Kalau Mufti itu dah berbicara hal ehwal Islam. Tak
tak kacau yang di luar Islam. Mufti itu baik, betul, tak ada buat yang salah. Mufti tidak pernah mengajarkan yang salah. Mufti tidak kacau orang yang baik. Kata etis nih, dia pun tahu kalau Jakib Jawi ini orang yang pandai semua, orang yang berakal, orang yang beragama, paham agama. Ngapa kau bawa-bawa dengan ini? Orang ini kan cerita kosong, cerita antah berantah. Yang kau pergi Mufti Perlis ini buat apa? Ngapa jauh sangat pergi PL? Ini KL lah bro. Malu company aja kau. Aku tahu nih kau nih yang cakap Mufti Perlis nih. Ingat aku tuh. Perkara kawan sebiji itu, kau nak sindir-sindir orang tak payahlah, ini kan cerita kita berdua. Mufti Jakim tu jangan kau tunjuk aja lagi. Ini bukan perkara Islam yang kita ni cakap ni. Aku cakapkan kau beragama. Aku ni ateis, kata yang ateis tadi. Kenapa pergi mufti pula? Aku bukan takut, tidak ada seseorang yang tak suka, yang mau memperkarakan satu hal yang dia tu tak mengetahuinya. Mufti, semua mufti itu betul lah Pak. Dia orang dulu belajar dekat mana tu, ada tauliah, ada ijtihad, mana-mana semua. Dah duduk tempat yang tinggi, itu kan orang paham semua tu. Ini kan kita dua ni tak paham mana yang beragama, mana yang ateis. Ini permasalahannya. Yang kau pergi Mufti Perlis ni buat apa? Kata ateis tadi, iyalah. Aku tengok kawan tu sampai kena maki amun dengan Mufti Perlis tu. Kata yang beragama tadi ni, ya apa pula yang cakap-cakap dekat Mufti Perlis? Ada kawan dekat Penang kata dia. Siapa panggil? Mufti Perlis panggil dia. Lepas tu racau-racau pula sana. Suruh makan pun tak mau. Kau janganlah macam itu. Kalau cakap-cakap terus. Yang mana? Itu dulu pernah jumpa dengan Bang Hadi gitu. Bang Hadi mana? Rambut putih. Mana pula ada jumpa. Kita ni kan tengah muzakarah. Bang Hadi mana ni? Bang Hadi yang cita-cita buat kesucian itu. Di mana kau jumpa? Bagilah kau tengok tu dekat ada tu dekat Kuala Lumpur BB12 tu. Dia selalu bercerita apa tu? Bab bersih, bab suci. Sesiapa saja mesti mau bersih, kata dia. Siapa yang beragama mesti mengajarkan bab bersih, bab suci. Tidak ada agama yang tidak dimulai bab bersih, bab suci. Itu si etis. Kata ateis tadi ini yang dengan orang yang beragama, kata yang beragama ini, apa tadi bab apa? Aku tak pernah dengar tu kata dia. Bab kata. Mana ada agama bab bersih? Ada agama tu agama Islam, agama Kristian, agama Buddhis, agama Hindu, itu aja yang tahu aku agama. Nah, kata Bang Hadi itu Islam ni agama yang bersih, Islam ni agama suci. Nak sembahyang mau bersih mau suci, puasa bersih suci, bayar zakat bersih suci, haji pergi ke tanah suci, mesti segala-galanya bersih, ulu jasad bersih, pikiran bersih, hati bersih, rasa yang bersih. Aku tak kenal dengan Bang Hadi itu betul. Orang dari mana tu tak tahu. Itu ilmu apa itu, agama apa itu? Agama ini Islam lah yang paling betul. Nak agama Islam apakah? Islam syariat kah? Islam tarekat kah? Islam makrifat kah? Islam hakikat kah? Janji Islam dah. Kan mudah aja. Ini suci apa ini? Tuhan kau mah suci ke tidak? Tanya siapa? Etis ni tanya, Tuhan kau mah suci ke tidak? Jawab ya, aku buka kitab dulu. Kata yang beragama ni, aku buka kitab dulu, ada dalam kitab. Kau ni kata kau orang beragama, aku etis pun aku tahulah. Kalau tak silap ni, coba kau baca di surah Al-Baqarah, dalam kitab kau, dalam agama kau tu, di surah Al-Baqarah ayat 222.
Selepas itu kau baca lagi di surah Abasa ayat 24. Lepas tu kau baca lagi surah Al-Maidah ayat 3. Aku tak pernah baca tu, aku tak pakai ayat tu lah. Kata kau beragama, baca kitab tak pernah pula. Aku ateis saja, aku selalu baca kitab kau. Kata ateis ni, aku ni ateis, tapi aku selalu baca kitab. Nama kitab aku kitab suci. Agama aku agama suci. Nabi aku mengajarkan yang bersih, yang suci. Pergi ke tanah suci. Puasa mensucikan diri. Zakat membersihkan diri, mensucikan harta diri, mensucikan harta pandangan, mensucikan harta pendengaran, mensucikan harta hati, mensucikan harta perasaan, mensucikan harta kulu jasad. Itu zakat. Kau bacalah tu di surah At-Taubah ayat 103. Ateis cakap. Dah panjang sangat cerita ni. Ini dah dekat 26 ni kata dia. Mari kita pergi bazar lah. Lagi bagus kita pergi bazar. Pergi bazar buat apa ni? Nak berbuka. Jomlah kita pergi. Pergi bazar Ramadan. Sekali ateis ni tengok. Oh mak, ini berbuka ke? Atau hantam segalanya? Ini bukan berbuka, ini makan segalanya, segalanya dimakan. Kami ateis tak macam ini. Macam mana? Ini tak boleh dimakan. Semua agama tak boleh makan ni. Dan ateis pun tak boleh makan ni. Tak tahu lah di agama kau boleh makan ke tak boleh makan. Kau ni keras-keras sangat cakap lah. Dalam agama kami sebenarnya tak boleh juga. Sebenarnya. Jangan keras-keras, ni bulan puasa. Dalam agama aku pun sebenarnya tak boleh. Tapi aku balun juga. Okey lah kalau kau macam itu. Okey lah. Sekali tengok. Ada lebih yang tadi yang di awal jumpa tadi tu, yang pakai sorban, yang pakai jubah tadi. Bro, dia pula yang meniaga situ. Rupanya meniaga ni untuk yang berbuka, jamu selera berbuka, azhar Ramadan. Mari. Ustaz tadi. Itu yang pakai sorban, yang pakai jubah tadi tu. Tengok nampak macam orang yang berakal, macam yang beragama. Rupanya dah duduk dekat bazar Ramadan. Ayam percik, ayam injak, apa? Ayam kena injak tu ayam apa? Ayam penyek tu, ayam kena injak tu, ayam penyek lah. Ayam golek, ayam jongkong, ayam cangkung. Nah, itu banyak. Kenapa pakai sorban pakai jubah tu? Kenapa pakai sorban pakai jubah tu? Itu sudah memang macam itu. Aku ni Melayu. Pakailah kebudayaan Melayu. Pakailah baju Melayu. Pakailah khas Melayu. Islam boleh Melayu, boleh China, boleh India. Apa lagi? Habis China tak ada yang Islam kah? India tak ada yang Islam kah? Kata ateis. Ateis ni bukan Melayu, bukan Malaysia, bukan. Dari negeri antah berantah. Jadi macam mana lah kita dua orang ni ya? Tak tahu lagi ni mana ateis, mana yang beragama ni. Dalam bro, ini dah dekat nak puasa, nak berbuka, nak berbuka mulut, nak berbuka selera, nak membuka hati, nak membuka pikiran. Kita tunggulah nanti siapa yang datang.
Kita tunggulah pengadil yang sesungguhnya pengadil. Aku ateis atau kau yang merasa mengaku beragama yang ateis? Aku yang kafir atau kau yang kafir? Aku yang menjalani agama, yang mengetahui yang sebenar-benar agama, atau kau yang hanya mengaku beragama tapi kau ateis? Marilah kita tunggu sama-sama. Jadi dia orang tengah tunggu nih pengadil mana yang betul. Ini belum tahu lagi nih mana yang ateis, mana yang beragama, belum tahu lagi. Ada orang nih audien nih yang tengok nih, ada yang tahu nih mana yang ateis, mana yang beragama. Tapi dia tak cakap.